Assalamualaikum dan salam sejahtera. Selamat kembali ke channel Zuhairi AR. Hari ini saya akan cuba untuk modifikasikan kereta api IKEA. Ini adalah kereta api elektrik yang saya beli dari IKEA. Kalau tengok sini, dia adalah menggunakan bateri dan juga dia boleh menarik banyak gerabak-gerabak kecil ni atas track dia. Kereta api ini dikuasakan oleh bateri 3A yang kecil ni, yang menghasilkan voltage sebanyak 3 volt. So bateri ni sangat cepat habis. Kalau guna tu dalam tak sampai sehari dah habis. So saya akan gantikan bateri ni dengan bateri lithium ion, iaitu bateri 18650 ni, untuk bagi dia boleh tahan lebih lama. Walau bagaimanapun, bateri 18650 ni tak muat untuk dimasukkan ke dalam kereta api IKEA ni. Jadi saya perlukan power bank modul ni untuk membolehkan saya memberi kuasa kepada kereta api IKEA ni dari luar. Modul ini mempunyai output 3 volt, yang mana kita boleh gunakan output ini untuk kuasakan kita punya kereta api IKEA. Modul ini mempunyai dua input untuk pengecasan, iaitu satu USB Type-C dan satu micro USB. Ia juga mempunyai USB Type-A untuk output. Sebelum pemasangan, saya perlu pastikan bahawa voltage yang dikeluarkan betul-betul mempunyai 3 volt voltage dan bukannya voltage lain, supaya tidak merosakkan kereta api IKEA ini. Bacaan multimeter menunjukkan bahawa voltage yang dihasilkan adalah 3.3 volt, melebihi voltage 3 volt yang kita perlukan. Walau bagaimanapun, voltage ini tidaklah melebihi sehingga boleh menyebabkan kerosakan pada kereta api kita. Sekarang kita tengok macam mana konsep untuk penyambungan yang saya akan buat. Dari output 3.3 volt pada battery holder ni, saya akan keluarkan terminal positif dan akan sambungkan kepada terminal positif dalam kereta api, dan juga terminal negatif saya akan sambungkan ke terminal negatif. Oleh itu, saya perlu menggantikan bateri 3A yang sedia ada dengan satu benda yang lain supaya dia dapat memegang wire, dan saya perlu letakkan bateri holder di atas roda supaya dia boleh bergerak di atas track bersama-sama dengan kereta api IKEA ni. Saya juga perlu meletakkan magnet kepada carrier kepada bateri holder supaya dia boleh melekat dengan kereta api IKEA, dan juga dia juga boleh membawa gerabak-gerabak yang lain. Ini adalah design awal saya. Saya printkan dia mengikut part dengan menggunakan 3D printer. Selain part-part 3D printer, saya juga memerlukan magnet cube ni dan juga beberapa skru untuk mengikat saya punya part-part 3D printer tu. Saya mulakan pemasangan dengan menggantikan bateri 3A dalam kereta api IKEA ni dengan wire. Saya sambungkan wire merah dan hitam kepada banana plug. Dan kemudian saya sambungkan warna merah kepada terminal positif 3.3 volt dan warna hitam kepada negatif 3.3 volt. Plate ni saya gunakan untuk menunjukkan yang mana satu terminal positif dan yang mana satu terminal negatif. Dua silinder ni saya print untuk menggantikan bateri 3A sedia ada. Satu yang panjang ni digunakan untuk terminal positif dan yang pendek ni digunakan untuk terminal negatif. Saya akan menggunakan plate besi ni sebagai terminal untuk positif dan negatif. Plate ini dipotong mengikut saiz pada silinder yang saya telah print tadi. Saya patrikan plate besi itu pada wire dan saya masukkan wire tu ke dalam silinder.
Saya buat perkara yang sama untuk terminal negatif dan kemudian saya masukkan kedua-dua silinder ini ke dalam kereta api IKEA. Saya perlu drill dua lubang lain pada penutup cover bateri belakang ni kerana lubang sedia ada tak sesuai untuk mengeluarkan wire daripada badan kereta api ni. Sedikit usaha diperlukan untuk masukkan silinder ni dan juga menutup cover belakang kereta api ni, tapi saya berjaya dan saya tutup dia dengan menggunakan skru. Wire yang terkeluar dari badan kereta api ni saya patrikan ke badan plug untuk memudahkan penyambungan. Masa untuk uji penyambungan. Di sini kita tengok bahawa penyambungan saya telah berjaya, di mana IKEA tray ni boleh bergerak ke depan dan juga ke belakang dengan menggunakan dia punya toggle switch. Masa untuk pemasangan badan battery holder. Dah siap pasang, saya uji atas trek. Kereta api ini bergerak dengan baik di atas permukaan yang rata, tetapi apabila dia nak mendaki, dia mempunyai masalah, iaitu dia punya roda tersekat. Dalam ilustrasi ini, kita boleh melihat bahawa kepala kereta api ini menggunakan pacuan roda belakang untuk bergerak. Di atas permukaan yang rata, ia tidak mempunyai masalah untuk menarik beban di belakang. Walau bagaimanapun, apabila mendaki, kita dapati bahawa roda yang memacu kereta api ini akan terangkat disebabkan badan yang rigid pada dia punya load kat belakang. Untuk mengatasi masalah ini, kita perlu menggunakan roda hadapan pada battery holder untuk turun ke bawah dengan sendirinya. Dengan ini, dia dapat menarik roda belakang kepala kereta api dan membolehkan dia memacu kereta api itu untuk bergerak. Ada banyak design yang saya dah buat dan ini adalah design saya yang terakhir. Dalam design ni, roda depan dan belakang boleh bergerak ke atas, ke bawah, ke kiri dan ke kanan. Ia adalah seperti free wheel. Sekali lagi kita test atas track. Kalau kita tengok dekat sini, design ini berjaya untuk menarik kereta api ke atas. Walau bagaimanapun, kalau kita tengok lebih dekat, kepala kereta api itu akan sedikit wheelie. Tapi bagi saya tak ada masalah, boleh guna. Dah siap, saya bagi anak-anak saya main. Mereka pun sangat sukakan kereta api ini dan saya rasakan bahawa projek ini adalah satu projek yang berjaya.
Untuk cas, kita boleh menggunakan USB Type-C dan dia ada LED indicator untuk menunjukkan berapa banyak masih ada dalam bateri ni. Itu saja video saya untuk kali ini. Kalau suka, tolong subscribe, share, like dan komen untuk video-video yang akan datang. Sekian, terima kasih.